Dan diramikan lift-lift kehormat kita, Datuk-Datuk, Datin-Datin, tuan-tuan, puan-puan, para pimpinan entiti-entiti yang bekerjasama dalam majlis Hari Raya Jamuan Aidilfitri Perpaduan Ummah peringkat Parlimen Bangi. Alhamdulillah, yang pertamanya saya suka merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih yang pertama sekali kepada Allah SWT yang mengizinkan permuafakatan seperti ini yang julung-julung kali diadakan di Bangi ini. Tepukan untuk semua, takbir. Yang kedua, terima kasih yang tidak terhingga kepada semua petugas yang bertungkus lumus daripada beberapa hari yang lepas, bermula daripada pimpinan di peringkat kawasan dan bahagian membuat permuafakatan persetujuan, kemudian di peringkat cawangan-cawangan yang menyediakan sekitar 18 buah booth dengan pelbagai hidangan yang kami jangkakan kehadiran kali ini menjangkau lebih daripada 10,000 orang. Alhamdulillah, rata-rata saya pusing semua tadi, kebanyakan kata makanan tak ada masalah Ustaz, tapi yang kami seronok sangat bila dapat tengok umat Islam yang bukan Islam semua boleh bersatu dalam majlis seperti ini. Inilah harapan yang diberikan oleh masyarakat Bangi kepada perpaduan ummah seperti ini. Tahniah sekali lagi. Yang ketiga, terima kasih kepada semua pengunjung yang menzahirkan sokongan, support yang tidak berbelah bagi melihat kepada keperluan yang mendesak untuk kita sama-sama menjaga, memelihara dan bangkit untuk kecemerlangan ummah negara kita yang tercinta, dan mudah-mudahan ini sebagai satu titik permulaan untuk kita sama-sama terus bersatu hati sebagaimana yang dilakukan oleh Nabi SAW. Nabi bila sampai ke Bumi Madinah, perkara pertama yang dibuat, Nabi satukan semua di bawah satu ikatan umat Islam, Muhajirin, Ansar, Masjid dan sebagainya. Daripada situlah terbinanya sebuah negara yang bermuafakat, bersatu hati, mendapat keberkatan daripada Allah SWT.